Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey geng, kalau masak seterusnya. Okey, lagu ni ramai orang request ni. Okey, saya nak tunjukkan solo lagu Cinta untuk Nabila daripada kumpulan Melissa. Okey, lagu ni key dia D minor. Okey, saya tunjukkan dulu. Ni sebelum tu saya cerita dulu lah solo ni. Time signature dia ada sikit pelik. Ada satu part tu, the counting dia 3-4. Dia ada potong satu beat kat situ. Okey, saya tunjuk sekejap eh. Okey, lebih kurang macam tu lah eh. Okey, solo dia start daripada tali B, fret nombor 10. Okey. Lepas tu fret nombor 13, bending. Bending full eh. Tepat ke note ni. Kita balik semula. Okey, ni ni. Fret nombor 10. Lepas tu tap dekat fret nombor 13. Okay. Pull up. Ni pad nombor 6, 8, 5, 7, 5. Yang ni okay, pad ni ada pakai tremolo eh. Kalau ada tremolo tu pakai lah. Tapi saya tak ada. Saya buat pinch harmonic je kat sini. Dekat fret nombor 2 ni dengan fret nombor 12. Kali yang sama eh. Ni kalau nak ikut cara saya lah. Okay. Okay, lepas tu okay, part ni yang counting dia tukar ni. Daripada 4-4 dia pergi kepada 3-4. Okay. Kalau korang tahu asas muzik, mungkin tahulah eh? Dia, okay, saya tunjukkan ni macam mana dia kira. Dia kira jadi apa ni, 3-4 ya, eh. Dia tukar terus jadi 3-4. Lepas tu dia patah balik pergi 4-4. Okay. Okay, kita sambung kat mana tadi. Okay, kat sini. Okay, saya ambil kat sini lah. Tali B ni fret nombor 6, 8, 10. Lepas tu tali G 7, 9, 10. Lepas tu tali pergi tali B balik. Okey, 8, 7, 5, 7. Okey. Okey, yang keempat ni. Nak ambil kat sini pun boleh juga. Ikut keselesaan masing-masing lah. Kalau rasa ni macam stretchy sangat kan, boleh ambil kat sini. Okey. Lain sekali. Okey, terus. Okey, ini fret 8, 10, 17, 15. Okey. Lepas tu bending kat fret nombor 22. Fret nombor 20 eh. Okey, bending full eh.
Kat sini pun dia menteri molo juga. Pad nombor 20 dengan 17 ni. Pakai tremolo, tapi saya tak ada tremolo, saya improvise. Okey, saya improvise, saya main di minor punya scaling ya. Pun boleh juga kita ikut kita punya apa ni, kreativiti lah, apa yang ada kat area sini kan. Ni kalau main tremolo. Kalau tak ada, kita ikut kita punya ni lah eh, kreativiti. Okey, lepas tu seterusnya sama juga bending pad nombor 20 tali E eh. Okey, lagi sekali slow. Dapat eh. Okey, lagi sekali eh. Lagi sekali, slow. Kalau korang tak boleh tangkap jari ni, cuba tangkap pakai telinga nok tu eh. Sebab kalau nak main dengan satu jari pun susah ni. Okey, sekali eh. Oh Nabila. Ah, dia ending ke, ending dia kat pad nombor 20 eh. Tali E. Okey. Baik, sekali saya tunjukkan saya main slow eh. Kau nampak lah. Okay, saya main dalam tempo yang sebetulnya. Eh. Sekejap, sekejap. Kuat sangat. Okey, untuk kalau siapa nak praktis pakai metronom, lagu ni lebih kurang dalam 95 BPM. Okey geng eh. Okey, macam biasalah apa yang saya tunjuk ni hanya sebagai panduan dan rujukan. Kalau salah tu minta maaf lah ya. Okey, kalau ada apa tak faham boleh tanya di ruangan komen. Okey, bye. Assalamualaikum.